kalaupun ada orang yang terjangkit positif, kita minta supaya SPR sediakan ruang untuk pesakit yang boleh mengundi. Mereka ada hak untuk mengundi, menunaikan tanggungjawab. Tidak bererti kalau orang positif tidak boleh mengundi. Bukan pasal positif, mana dalam perlembagaan orang tidak boleh mengundi. Ya, orang sakit pun boleh mengundi. Orang bertugas di luar negara pun boleh mengundi, postal pun. Bangun, bangun. Bangun kamu di mengundi. Woi, bangun kamu semua. Si Utuk Sakti ya, si Utuk Sakti minta tolong mengundi. Kono-kono kamu boleh berjalan, kono mengundi. Undi kono kamu pati dia. Jangan marah, bah. Undi kono kamu. Orang Sabah main paku. Siapa Abdal dulu, bosku. Paloi. Paloi. Paloi.